sebab Wan Pekan setia pada saya. Wan Pekan tahu siapa saya, apa isi hati saya. Wan Pekan tahu saya bukan pencuri, saya bukan penyangak. Wan Pekan kenal saya selama 42 tahun saya berkhidmat di Pekan. Kita bukan keturunan orang yang menipu rakyat, tuan-tuan. Dan saya bukan orang yang mencuri harta rakyat. Sebab itulah, tuan-tuan, banyak tuduhan dibuat. Saya dijadikan sasaran sebab apa? Sebab saya Perdana Menteri dan Presiden Parti. Kalau nak menumbangkan parti, Presiden Ketua lah kena jadi sasaran. Itu mudah saja. Jadi kalau brand saya tu sudah lemah tercalak, UMNO akan terjejas. Itu saja. Dia pegang pada strategi politik. Buat apa saja asalkan brand saya rosak. Serang saya, serang isteri saya. Kononnya kalau apa-apa keputusan saya nak buat, saya mesti rujuk pada isteri saya. Walhal, tuan-tuan, itu adalah fitnah sama sekali. Kita buat keputusan di kabinet, tuan-tuan. Saya tak buat keputusan di rumah saya. Kita buat keputusan di dalam majlis tertinggi dan kabinet. Keputusan itu direkodkan. Saya tak kata pada menteri, tunggu dulu saya kena rujuk pada isteri saya. Tak pernah macam itu. Tapi kerana isteri saya ini ada qualification masters, dia agak mengetahui sikit banyak tentang perkembangan. Kadang-kadang dia terlepas cakap, tapi tidak semestinya lah dialah merupakan kuasa mutlak. Saya tidak mengamalkan cara itu, tuan-tuan.